Okay, jom kita tengok pula example 7 ini. Macam mana kita nak solvekan dia. Okay, so dia cakap from the graph, find limit fx as x approaching 4 from left. So, kita ni 4. Okay, 4 from left. So, from left ini. So, kita nampak 4 kan? Di sini 4. So, ini graph dia. From left. So, from left. So, kita nampak dia menghampiri nilai 2. So, kat sini jawapan dia adalah 2. Okay. Kemudian yang B ini, dia kata limit fx as x approaching negative 3. So, ini adalah negative 3 but from left. So, negative 3 from left. So, ini left. So, kita nampak negative 3 ni, graf dia yang ini from left. So, dia approach pada satu nilai iaitu 1. So, kat sini jawapan dia adalah 1. Kemudian untuk C ni pula, dia nak limit fx as x approaching 1 from left. So, ini 1. So, 1 from left. So, ini 1 from left. So, kita tengok ini 1 kan. So, dekat 1 ini, untuk 1 from left, tak ada langsung graf. Okay? Tak ada langsung graf. Jadi, kita tahu dia adalah undefined. Sebab tak ada graf. Jadi, nilai dia adalah undefined. Tak ada nilai. Okay. Kemudian, untuk D ni, limit fx as x approaching 4 from right. So, ini adalah 4. So, 4 from right. So, ini right. Okay, jadi kita nampak 4 from right. So, this part lah. So, 4 from right. Kita nampak nilai dia adalah 3. So, sini jawapan dia adalah 3. Okay. Kemudian E, limit fx as x approaching negative 3 from right. So, ini negative 3. Dia nak from right. So, from right here. So, kita tengok negative 3 from right yang ada graf. Okay, ke 4 ni. So, dia approach pada satu nilai iaitu 4. Okay, so sini jawapan dia adalah 4. Okay, kemudian untuk yang F ini, saya nak limit fx as x approaching 1 from right. So, ini 1. 1 from right. So, kita nak macam ni. Okay, 1 from right. So, kita nampak 1 from right, dia approach pada satu nilai, iaitu 2. So, sini akan jadi 2. Okay, senang sangat one-sided limit.